Okay. Alright, so kita dah live sekarang ni. Assalamualaikum, selamat petang semua. Salam. Alright. Okay, sekarang pun dah pukul 2 petang. Selamat petang. Terima kasih kepada mereka yang sedang menonton live kami di Facebook Masa Avenue International College bersama dengan saya lagi, Kak Ila. Kak Ila kali ini bersama dengan dua orang panel dari School of Beauty and Health. Okay, yang mana hari ini. Okay, sebelum tu Mr. Cheng cakap all the best. Thank you Mr. Cheng. Thank you so much. Okay, so kepada semua. Thank you Mr. Cheng. Thank you. Okay, kepada semua yang sedang menonton live ni, pastikan adik-adik semua share, like dan komen. Okay, kalau nak tanya soalan berkaitan dengan makeup hari ni, boleh tanya dekat komen tu dan pastikan korang semua share. Alright? Okay. So, hari ni saya bersama dengan dua orang panel dari School of Beauty and Health secara live di Facebook Masa Avenue International College. Okay. Jadi kita punya topik hari ni special, iaitu mereka akan ajar, okay, dalam MICE Cantik series hari ini kita punya panel akan tunjuk special effect makeup demo accident dengan kecederaan, okay? Alright, so saya serahkan live ini kepada panel-panel sekalian, alright? Okay, itu sahaja dari saya Ila, enjoy the live, thank you, bye! Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kemahiran, salam Ramadan yang 24. Kita berjumpa lagi hari ini semua. Semalam kita dah jumpa dengan apa ni, pengenalan tentang School of Beauty and Health. Berjumpa istimewa, iaitu special effect makeup, konsep kecederaan di bahagian muka. Okay, nak tengok kena tunggu tau. Okay, so kita hari ni special sikit sebab kita bukan tunjukkan video, tapi kita akan tunjukkan secara live di FB MAIC. Sepatutnya hari ni kita bersama dengan ada sekali dengan kita sepatutnya Puan Cikgu Nur Faizah, tapi beliau tak dapat serta. Tapi tak apa, Cikgu Nur akan tolong menjawab persoalan-persoalan kita di live di MAIC. Okey, bersama saya pada hari ini yang akan menunjukkan demo makeup tak lain dan tak bukan kita punya Mua, makeup artist kita, Cikgu Nur Liza binti Ahmad Safian, yang merupakan tenaga pengajar dan juga pegawai penilai bagi program Sijil Kemahiran Malaysia Tahap 3 Perkhidmatan Terapi Estetik. Apa khabar Cikgu Liza? Baik, Alhamdulillah. Cikgu Liza, apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Internet okey clear. Alhamdulillah okey. Alright, ada gangguan sikit situ . Okey, sebelum kita mula, kalau ada sebarang soalan berkaitan dengan demo session. Okey. Okey. Dia lambat sikit. Okey, kalau ada apa ni sebarang soalan berkaitan dengan demo special effect makeup kita pada hari ini, pertanyaan ataupun pertanyaan tentang apa-apa program kecantikan di School of Beauty and Health, jangan lupa untuk like untuk boleh tanya, boleh komen dan juga kita minta tolong like dan share juga ya. Okey, seperti biasa saya lupa nak kenalkan diri. Saya Nur Hajar Rodan binti Muhammad Nasir. Saya merupakan head of school bagi School of Beauty and Health. Cikgu Liza, sebelum kita mula dengan demo kita pada hari ini, secara ringkas lah ya, boleh tak? Tentang, okay.
Okay, secara ringkas berkenaan tentang apa itu special effect makeup. Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, kita semua telah melihat banyak image-image negeri, image-image negeri dalam drama and film berkenaan tentang special effect makeup. Okay, teknik-teknik yang digunakan untuk mencipta image-image negeri ini adalah sebenarnya satu bentuk seni luar jangkaan. Jangkauan kebanyakan orang yang diberi nama special effect makeup ataupun solekan kesan khas. Pemahaman asas tentang konsep dan bahan adalah penting untuk memulakan special effect makeup ni lah. Okay. So untuk demo kita hari ini, konsep kita adalah solekan kemalangan, bukan, konsep kita adalah solekan kecederaan ya. Solekan kecederaan. Jadi Cikgu Liza boleh terangkan tak sedikit ya sebelum kita mulalah ya. Apa bahan-bahan yang akan kita gunakan? Okey, antara bahan-bahan solekan kesan khas yang special effect makeup yang saya gunakan, sebelum tu saya akan buat untuk penjagaan kebersihan kulit. Macam biasa kita cuci muka, toner dengan pelembap untuk protection pada kulit muka kita. Dan seterusnya baru saya pergi ke step makeup. Antara bahan-bahan yang saya gunakan adalah foundation, loose powder, actually compact powder dengan loose powder pun boleh guna. Saya guna wax, wax tu saya campur tepung dengan bahan, dengan sedikit air dan juga Vaseline, eyeshadow, lipstick merah, darah palsu, fake blood, iaitu campuran sirap dan madu untuk nak menimbulkan darah. Dan juga saya ada guna satu objek, iaitu macam objek tajam lah, itu pisau, blade. Itu saja. Blade eh? Menggunakan blade eh? Kita recycle balik apa yang ada, barang-barang. Okey, barang-barang maknanya yang senang dan boleh digunakan yang ada dekat rumah lah ya Cikgu Liza. Betul Puan Najah. Okey, saya nak ucapkan terima kasih pada yang baru tengok contohnya dari Mr. Cheng. Thank you Mr. Cheng. Terima kasih. Okay, Mr. Lutfi, Vala Mati, Muhammad Putra, kita ada Nur Azli Syam, Kak Syam. Hai Kak Syam. Zafri, Suhad, L pun ada, okay. Richard Austin, Muhammad Putra, Derek, Mr. Derek, hi Mr. Derek. Nur Fatiha pun ada, Zoe Liao, okay Zoe Liao, kita punya ex-student. Miss Nita, thank you Miss Nita. Okay, Nur Fatiha, oh cikgu kita pun ada masuk eh, Cikgu Nur, Nisha, Nurul Ain. Alright. Baiklah, tanpa melengahkan masa lagi, sebab kita pun masa agak terhad, saya akan serahkan live ni pada Cikgu Liza untuk memulakan demo. Okay. Silakan Cikgu. Okay, terima kasih Puan Nur Hajar. So pada petang ni saya nak bagi you all enjoy, bagi you all knowledge berkenaan tentang solekan khas, iaitu makeup kecederaan. Pertama sekali saya akan gunakan hygiene dulu, sanitize dulu pada tangan saya. Apa-apa kita buat makeup, kita kena sanitize dulu pada kita punya tangan. Okay. Betul, sekarang ni zaman-zaman PKP ni ya cikgu. Ya, betul. Lagi-lagi lah ya, kena sanitize. Sanitize. Okay, pada muka saya pada muka saya sekarang saya dah cuci muka. Okay, tak gantung sikit. Saya dah cuci muka, saya dah remove, saya dah menggunakan makeup remover. Okay, saya dah remove makeup kotoran pada muka saya dan saya juga ada cuci muka saya sebentar tadi. Dan sekarang saya menggunakan penyegar ataupun toner. Okay, tujuan untuk nak bagi kulit muka saya segar dan membersihkan sakit-baki pencuci pada muka saya. Okay. Okay. Cikgu Liza, sementara tu ya, sambil cikgu buat tu, saya, mungkin ramai yang nak tahu jugalah ya. Kalau kita nak buat special effect makeup ni, perlu tak adanya pengetahuan asas dalam solekan? Okey, jawapan saya perlu. Perlu tahu tentang asas pengetahuan solekan kesan khas. Sebab Cikgu Liza. Okey, simple, special effect makeup ni adalah
satu makeup professional advance. Okay, di mana sebelum kita nak melangkah ke makeup professional, anda kena tahu berkenaan tentang, pertama sekali tentang penjagaan kulit muka. Anda perlu penting tentang alatan dan bahan alatan makeup. Okay, so ini saya nak tunjukkan sedikit saya punya alatan makeup saya. Okay. Wow. Alright, okay. Alright. Saya dah letak penyedar, toner, and then saya letak moisturizer. Moisturizer. Okay. Sikit sahaja. Kenapa kena guna moisturizer, cikgu? Okay, first sekali moisturizer adalah pelembap. Kita melembapkan kulit muka kita. Dan yang paling penting sebelum kita nak memulakan makeup, pelembap ni salah satu dia boleh mengekalkan solekan pada muka kita lah. Dan deprotection ataupun mengawal kebersihan kulit kita daripada bahan-bahan makeup. Okay. Okay, so muka saya dah segar. Okay, saya akan mulakan untuk teknik makeup special effect. Okay. Pertama sekali, saya sapu buat sapuan foundation. Okay, sapuan foundation. Okay. Okay. Dekat bahagian pipi saya, kan? Sapuan foundation ni, foundation mengikut kepada jenis kulit anda lah. Okay, maksudnya still kita kena cerah pada kulit, ya. Yeah. Oh, still kena ikut kulit juga, eh? Ya, yeah, warna cerah pada kulit muka kita lah. Okay, jangan terlalu gelap sangat. Okay, di sini kawasan saya akan buat untuk makeup kecederaan, ya. Okay. Okay, selepas tu saya letak loose powder kedap tabur. Okay. Sedikit. Fungsi bedak tabur tu untuk apa, cikgu? Supaya dia nak bagi padat kita punya foundation kita. So foundation, bila saya sapu foundation tu tak adalah hilang. Eh, bagi dia pada. Okay, okay. Untuk okay, setting then, untuk setting foundation lah, ya, cikgu. Ya, yeah, betul. Okay, sekarang ni ini sapu, ini adalah tepung. Oh, tepung? Tepung. Tepung gandum ke tepung apa tu, cikgu? Tepung gandum. Saya campur dengan sedikit air. Saya campur dengan Vaseline. Vaseline. Ya. Yeah. Okay, dia jadi macam Play-Doh lah, ya? Yes, Play-Doh. Jadi kalau kita gunakan Play-Doh juga boleh, cikgu? Play-Doh pun boleh, tapi ada juga yang Play-Doh dia tak melekat sangat. Kalau saya suka kepada tepung ataupun kita boleh guna bahan macam latex lah. Tapi kalau bahan susah nak dapat, so kita guna yang jenis yang kita boleh. Yalah, kita guna apa yang ada dekat rumah, eh? Betul. Okey, tapi lebih-lebihan tu jangan buat skodok pula, ya, cikgu. Okey. Okey. Ha, macam tu. Okey, sementara kita tunggu Cikgu Liza tepek-tepekkan settingkan dough tu untuk jadikan sebahagian daripada special effect makeup kita. Saya juga nak war-warkan, ya, bahawa School of Beauty and Health ada menawarkan kursus jangka masa pendek bagi beautician ataupun bagi yang dah ada asas-asas dalam bidang kecantikan. Untuk yang
boleh juga menyertai kami untuk kursus jangka masa pendek. Kita ada professional certificate dalam bridal makeup ataupun makeup pengantin, professional certificate dalam special effect yang yang inilah yang Cikgu Liza tengah buat. Yang ini dalam masa 3 hari ya kita belajar. Professional certificate of airbrush makeup, professional certificate of nail art makeup. Ada 11 jenis nail art yang kita akan ajar, dan juga kita ada professional certificate of microblading brow yang ini bukan non permanent tattoo untuk kening bukan permanent tau, non permanent. Okay. Jadi so kalau okay. Sorry pun aja saya nak bagi benda ni melekat, saya guna Vaseline. Okay. Bagi dia betul-betul dekat. Ya. Tepi-tepi tu ya. Ya betul, tepi-tepi untuk melekat dengan kulit muka kita yang asal. Okey. Itu kira dah melekat dah tu cikgu? Dah melekat. Oh. Okay. Baru lepas ni step yang seterusnya saya buat sapuan foundation. Okey. Untuk kasi dia nampak sama dengan kulit muka lah Betul. Dia sebenarnya untuk kita apa setting kan dough tu dekat muka nampak mudah, tapi the blending untuk eyeshadow, foundation semua tu still kita kena belajar juga ya cikgu. Betul. Betul Puan Najah. Hmm. Blend eyeshadow. Dalam kita kalau dalam asas seni solekan, selalunya kita akan belajar tentang teori color, apa jenis-jenis foundation, jenis-jenis produk, bahan dan peralatan. So that's why pentingnya pengetahuan asas tentang solekan sebelum kita pergi ke advanced makeup macam ni. Okey, dia dah nampak macam nak ke skin color Cikgu Liza. Betul, betul. Bagi nama nonton ni Ya. So, sapuan foundation kena lebih. Tapi kalau tepung ni, kita tak boleh tarik tau. Nanti dia akan terkoyak. So, saya dab-dabkan saja. Okey. Belum siap pun dah rasa macam seriau. Okey. Okey, lagi sikit hampir habis. Tutupkan lagi. Okey, pada yang baru masuk tengok kita punya FB live ni, bolehlah like, boleh share dengan kawan-kawan Manalah tahu kawan-kawan ada yang berminat untuk menyertai kita dengan dalam program-program kecantikan, bolehlah war-warkan. Sebelum tu saya nak ucapkan terima kasihlah pada yang baru tengok. Okey, kita ada dekat sini Noni Yusof. Thank you Noni. Miss Cathy pun ada. Miss Cathy memang banyak makeup. Okey, itu baru special effect. Belum bridal makeup lagi. Okey, okay, Puan Najah, maaf saya mengganggu. Okay, di sini dah lepas saya dah buat sapuan foundation dekat bahagian yang luka ni. Dan seterusnya saya buat sapuan untuk eyeshadow. Saya menggunakan eyeshadow warna merah dan sedikit purple. Di mana saya nak tunjukkan luka ni adalah luka yang baru. Okey? Luka yang baru. Okay. So, dia nampak ada lebam-lebam sikit lah yang betul. Fresh Betul. Okay, di bahagian tepi ni Okay. Sebab tu pengetahuan tentang warna tu penting cikgu, sebab kita nak kena tahu blending teknik tu apa warna yang sesuaian untuk menjadikan sesuatu kesan tu Betul, betul Puan.
Ada yang baru masuk. Okey, Fiza Munir menarik katanya. Thank you. Mr. Lutfi, next live nanti kita boleh buat kostum makeup. Oh, boleh, boleh. Tak ada masalah. Kita boleh bekerjasama dengan sekolah yang lain. Okay. So, dah nampak. Dah nampak sakit sangat tu. Okay. So, sekarang ni saya nak buat untuk garisan leka. Okay, saya menggunakan gunting. Yang penting menggunakan gunting. Okey, bila kita buat mekap kemalangan ataupun mekap kecederaan, keselamatan tu penting So, that's why you, bila you buat mekap, utamakan keselamatan dulu. Okey, betul. Okey, ada dekat sini Zoe Liao. I try tak jadi. Memang kalau belajar, kalau kita tengok je kadang-kadang mungkin boleh, kadang-kadang tak akan jadi sebab kita perlukan pengetahuan secara teori juga dulu. Hati-hati Cikgu Liza. Okey. Seram sejuk tengok. Okay. Selepas saya dah bentukkan garisan luka, okay, garisan luka. Saya akan letak eyeshadow yang berwarna hitam dan juga lipstick berwarna merah berserta dengan darah fake blood, darah palsu untuk nak nampakkan hasil darah dia. Selain daripada selain daripada eyeshadow warna hitam, kita pun boleh guna eyeliner berwarna hitam juga. Pun ada pun tak ada masalah. Okey. Okey. Saya letak lipstick berwarna merah pekat. Jangan terkejut viewer, sorry. Saja je. Nanti Adi terlalu fokus sangat. Pada yang tak boleh kita kena cakap juga sebab ni live. Pada yang tak boleh ataupun ada macam komplikasi yang tak boleh tengok benda-benda macam ni, kita tak galakkan tengok. Tapi pada apa ni, pada yang suka bolehlah share-share Cikgu Liza. Betul. Okay. Ini saya gunakan, sorry foto pula. Saya gunakan pisau blade cukur. Oh, ini yang betul punya Cik Liza? Betul. Kiranya kisahnya kemalangan nak cukur bulu muka. Okey. Tercocok Tercocok. Cukur-cukur-cukur. Aduh saya pula seriau tu. Okey, jangan dalam-dalam. Ui. Tak dalam. Pada yang tengah tengok, jangan jangan cuba kalau tak yakin ya. Tertakut nanti tercedera pula nanti. Cikgu Liza dia dah biasa buat. Pada yang dah biasa buat pun dia tahulah dia punya kadaran dia tu macam mana. Dan saya letak fake blood. Sirap campur madu. Oh, sirap campur madu. Lebih tu boleh lah buat air buka puasa. Okay.
Jangan cuba ya dekat rumah kalau tanpa pengetahuan dalam bidang solekan special effect. Belajar dulu dan baru cuba. Gitu. Okay. Penggunaan darah palsu ni memang untuk inject makeup ni memang kena, makeup kemalangan ni memang kena lebih untuk darah. Cikgu Liza sebelum balik nanti bersihkan dulu ya, takut nanti terkejut pula husband dekat rumah. Ya. Yeah. Okey, ada yang tanya dia Ayu Hartini. Alah, tertinggal, lambat tengok. Tak apa dia, lepas ni, lepas daripada live ni boleh tengok yang yang dah rekod punya cara-caranya. Terima kasih ya pada semua yang bagi sokongan, yang tengok live kita pada hari ini. Bolehlah ringan-ringankan jejari yang cantik, yang apa, yang cantik manis pula. Ringan-ringankan jejari untuk tekan share, tekan like. Okay. Okay, seram, seram aku tengoknya, kata Nuriati Zakaria. Tak boleh sampai ke mulut. Nanti kan batal lah puasa. Jangan sengaja yang masuk kan. Okay. Okay. Ini adalah special effect makeup. Kecederaan pisau blade di pipi. Oh, dia dah kira siap dah ni cikgu ya? Siap, tapi darah ni actually dia kena lumbur banyak disebabkan aircon dia macam dia tak berkumpul dekat pipi dia lah. Okay. Tapi teknik dia macam tu lah ya cikgu ya? Betul. Okay. Cuba, cuba cikgu buat macam sakit sangatlah di asing muka tu. Okey. Okay, kita pergi. Okey, reaksinya. Boy. Okey, cikgu Lisa. Nak tanya sikit, berapa lama cikgu belajar special effect makeup macam ni? Berapa lama? Sejak dari bila? Sejak saya belajar daripada tahun 2007 di salah sebuah pusat latihan di KL lah. Actually sebenarnya waktu saya belajar tu, saya plan nak belajar makeup je, bridal makeup. Tapi rezeki saya, bila saya masuk satu pusat center tu, training center, dia ajar semua tau. Facial. Tapi sijil saya, alhamdulillah saya dapat sijil Kemahiran Malaysia yang sekarang kita promote sekarang ni. Memang banyak ini yang kita tawarkan ya. Okey. Actually darah dia boleh berkumpul sini tau, tapi mandakan saya pakai selalu sejuk, dia cepat serap. Okey, bagi yang nak belajar special effect makeup, kita pun ada menawarkan kursus jangka masa pendek untuk special effect makeup.
kita akan ajar dalam masa 3 hari. Semua peralatan dan produk dan peralatan kita akan sediakan. Cuma datang belajar saja. Kalau berminat boleh hubungi kami selepas ni. WhatsApp boleh, call pun boleh, email pun boleh. Betul. So inilah dia punya hasil dia. Alright. Pisau tu kiranya blade tu tak terkena pada kulit langsung ya, Cikgu Liza? Tak ada, tak terkena langsung. Tak terkena langsung. Okey. Nampak macam dalam. Itulah yang kita panggil special effect kan? Ya, yeah, betul. Selain daripada makeup injuries macam ni, special effect ni apa lagi yang selalu orang buat, Cik Liza? Konsep yang dia punya konsep selain daripada solekan injuries. Okay, untuk special effect makeup selalunya kita selain daripada injuries ada kita ajar berkenaan tentang makeup hantu, makeup thriller. Yeah. Makeup hantu mungkin nanti kita boleh buat demo live makeup hantu pula. Boleh. Dia boleh kombinasi makeup hantu dengan makeup kemalangan, makeup cedera lah. Kemalangan. Yeah. Okay. So jadi kalau kalau ada yang nak berminat untuk nak ambil kursus jangka masa pendek special effect makeup ni, betul. Ada tiga jenis solekan lah yang kita akan ajar ya, Cikgu Liza. Betul. Iaitu makeup kemalangan. Kemalangan. Makeup hantu. Makeup hantu. Dan juga stage makeup, makeup watak lah. Oh, makeup watak lah. Makeup watak ni lebih kepada macam mana, Cik Liza? Mungkin okay. Ada yang tak berapa clear kan? Okay, makeup watak contohnya macam makeup kanak-kanak. Makeup pentas. Oh. Dia nak tema apa? Tema badut? Ataupun tema kucing? Panda? Okay. Makeup pentas, stage makeup. Alright. Okay, sebelum Cikgu Liza kita endkan kita punya session ni lah Cikgu Liza ada apa-apa pesanan tak untuk kita punya live hari ni yang tengok hari ni, apa nasihat? Okay, cuma untuk nasihat saya kepada viewers Facebook hari ni, ilmu kemahiran ni perlukan teknik yang betul. Sekiranya anda ingin mendalami ilmu kemahiran, pergi tempat saluran yang betul, iaitu saluran yang betul, dan juga tenaga pengajar yang bertauliah, di mana kita akan ajar pelajar mengikut teknik-teknik yang betul dan tepat. Okay. Bukan sahaja teknik, dan kita akan ajar berkenaan tentang pengenalan berkenaan produk dan juga berkenaan tentang bagaimana untuk nak memulakan perniagaan di dalam kemahiran ni lah. Okay, terima kasih Cikgu Liza atas perkongsian ilmu. Saya rasa ni satu ilmu yang bagi orang lain yang tak pernah tengok, ini satu perkongsian ilmu yang baru bagi diorang. Itulah. Sekali lagi kita nak ucapkan terima kasih pada yang tengok, pada Simran Sandu, Noreta Zakaria, Bala Marti, Cikgu Noor, Farlisha Mirza pun ada. Terima kasih Farlisha, masa kenal je. Okay, Fiza Muni, Mr. Cheng, thank you Mr. Cheng, Farah Azwar, Suhaila Musa, Nurul Huda, Dia, Muhammad Surya yang baru masuk. Pada yang baru masuk tak apa, sebab kita boleh tengok lagi selepas daripada live ni. Cuma pergi je dekat MAIC, Masa Avenue International College punya Facebook, masih ada di sana.
Okey, sebelum saya mengundurkan diri, saya nak war-warkanlah kepada semua bahawa School of Beauty and Health kini ada membuat pengambilan pelajar baharu untuk program kemahiran sijil kemahiran Malaysia tahap 2 sesi Jun 2020. Okey, yang ini bidang perkhidmatan estetik. Okey, yang mana kita akan belajar tentang facial, pedicure, manicure, waxing, apa lagi Cikgu Liza, machine menggunakan facial machine. Okey. Okay. Pada pada 25 orang yang terawal mendaftar ya, kita akan bagi satu modul kecantikan percuma, iaitu antara eyebrow makeup, eyebrow makeup pula, sasu pula. Henna boleh mula puasa ni. Okey. Henna. Henna yang pertama henna, yang kedua eyebrow atau enhance eyebrow atau eyelash. Okey, yang ketiga makeup. So boleh pilih antara tiga lah. Satu modul tiga. Salah satu eh? Ya. Makeup tu bukan special effect makeup ya cikgu, tapi day and night makeup ya. Ya betul. Okey, kepada kepada yang memerlukan pinjaman pun, kita pun ada sediakan pinjaman, don't worry. Untuk keterangan lanjut ya, boleh hubungi 019-968-8423. 019-968-8423 itu boleh berhubung secara terus dengan kami, Puan Liza, Puan Noh, termasuk sekali lah Puan Hajar. Dan satu lagi number 012-335-6614 yang ini Puan Syam. Okey, ataupun kalau ada yang malu nak WhatsApp, malu nak call kan, kadang-kadang ada orang malu. Okey, boleh email beauty@maic.edu.my. Kami akan setiap upaya untuk balas. Ataupun nak tengok banyak keterangan lanjut, info-info tentang kita punya program dan macam jual apa, jual tudung. Boleh ke laman website kami www.aic.edu.my. Sebelum saya serahkan kepada kita punya, kepada L, akhir kata macam biasalah, kita selalu akhir kata jangan bimbang tentang masa depan kita. Pelajari ilmu kemahiran kecantikan dan estetik di MAIC, di School of Beauty and Health, kerana kejaya, jaminan kejaya tu sentiasa menanti. Ketahuilah ya, ilmu kecantikan ni, ilmu kecantikan dan juga ilmu estetik ni selalu mempunyai tempat dalam masyarakat, sama ada anda wanita ataupun lelaki. Jumpa lagi, stay safe, stay at home. Back to you, L. Okay, alright, okay. Thank you kepada semua yang join live pada petang ini. Okay, Cikgu Liza. Okay ke muka tu? Okay, sakit sangat. Oh, sakit. Alright. So, saya terkesima dengan hasil yang Cikgu Liza bagi. Yeah. Okay, selepas make up. Alright. Jadi saya sendiri, Kak Ila, biasa pelajar panggil Kak Ila lah kan. Okay, so Kak Ila nak ucapkan terima kasih kepada yang sudi menonton. Pastikan adik-adik semua like kami punya live, like, komen dan share. And kita ada Facebook Masa Avenue International College, Instagram Masa Avenue International College. Sekarang pun kita ada TikTok, MIC _2020. YouTube pun ada, alright. So jadikan apa yang Cikgu Liza dan Puan Hajar share ni okay, sebagai pengalaman yang penting lah untuk adik belajar. Dan kepada mereka yang berminat untuk join School of Beauty and Health, boleh directly call ataupun WhatsApp tenaga pengajar sendiri, ataupun kalau adik rasa adik segan ke apa, boleh WhatsApp sendiri personal Kak Ila. Okay, siapa sahaja. Okay, so saya rasa itu sahaja. Terima kasih kepada Cikgu Liza. Sama-sama Puan, sama-sama Miss Fahila. Okay, so Cikgu Liza okay ke? Nak saya bantu ke pergi ke sana? Oh tak apa, boleh. Saya boleh kontrol. Saja je kita nak action sakit benda ni kan. Kita dah cukup-cukup apa, selalu kalau macam lelaki kan dia cukup belit janggut ke apa. Terkena pipi. Okay, alright. So saya nak tambah kat sini. Okay,
Sebab apa? Ramai-ramai mak ayah yang suka hantar anak-anak belajar di MIC ni disebabkan kawasan MIC yang sangat strategik. Betul. Okay? Saya tak boleh tengok muka Cikgu Lisa, saya seram. Okay, saya buat. Alright. Okay, so lokasi MIC sangat strategik, especially okay, kat sini saya nak bagi tahu yang lokasi strategik dekat dengan Mid Valley dan pusat bandar dalam 10 minit sahaja. Betul. Kemudahan yang lengkap, semuanya dalam kampus, asrama, betul, kita ada pasar raya, kita ada ATM, apa lagi, kita ada kafe, dobi dan banyak lagi segala-galanya dalam kampus. And kami sangat pentingkan keselamatan pelajar. Jadi kat sini memang ada kata abang dengan kakak guard yang jagalah. So kalau asrama perempuan akan ada kakak guard yang jaga. Betul. And then kalau asrama lelaki ada abang guard yang jaga 24 jam. So safety memang kami utamakan di sini, right? Dan kita ada banyak promosi lain. Kalau nak tahu lebih lanjut, boleh call dengan Cikgu Liza dan semua tenaga pengajar di School of Beauty and Health. So saya rasa itu sahaja. Terima kasih kepada semua yang sudah join live pada petang ini. Terima kasih banyak-banyak. Pastikan adik-adik semua like, komen dan share kepada semua. Alright, itu sahaja dari Kak Ila. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.